Berumpai ialah proses membuang rumpai yang tumbuh bersama pokok lada bertujuan untuk mengelakkan persaingan dari zat nutrien antara pokok lada dan rumpai di samping memusnahkan tempat persembunyian dan pembiakan perosak serta agen penyakit. Terdapat beberapa kaedah merumpai yang boleh dilakukan. Antaranya ialah merumpai secara manual pada busut tanaman, cabut rumput menggunakan tangan antara barisan pokok lada. Ini melibatkan peralatan konvensional seperti sabit, cangkul dan parang. Melalui kaedah ini, merumpai dilakukan 1 hingga 2 kali sebulan mengikut keperluan. Mengawal rumpai menggunakan racun rumpai atau kimia. Penyembur racun dinasihatkan memakai pakaian dan kelengkapan pelindung bagi mengurangkan risiko kesihatan dan keselamatan. Bagi kaedah ini, perlu dilakukan mengikut jadual dan sukatan racun yang disyorkan. Racun yang disyorkan adalah jenis kontak herbicide yang bertindak secara sentuhan. Pekebun adalah dilarang menggunakan racun jenis serapan atau sistemik seperti glyphosate isopropylamide kerana racun jenis ini boleh membunuh rumpai hingga ke akarnya dan boleh memudaratkan pokok lada. Semasa merumpai, semburkan racun mengikut arah angin. Elakkan semburan di bawah kanopi agar tidak menjejaskan akar pokok lada. Mengawal rumpai menggunakan mesin pemotong rumput. Penggunaan mesin pemotong rumput digalakkan untuk memotong rumput di antara barisan pokok lada bertujuan mengurangkan hakisan tanah berbanding menggunakan racun rumpai. Melalui kaedah ini, merumpai dilakukan sekali dalam sebulan ataupun mengikut keperluan. Mengawal rumpai menggunakan sungkupan atau mulching. Untuk melaksanakan kaedah ini, kumpul rumput yang telah dipotong. Kemudian letakkan rumput itu di atas busut sehingga menutupi permukaan tanahnya bertujuan menghalang pertumbuhan rumpai dan mengekalkan kelembapan tanah.